وآله الكرام وأصحابه العظام شيء لله ولهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata musannif radhiyallahu anhu, halnya menyatakan sifat ma'ani, dan yaitu 7 sifat. Wa qudratun iradatun wa ghayarat amran wa ilman warridha kama sabat wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab fattabi' sabilal haqqi watrahir riyab. Baik. Dan kata musannif, yaitu kata pengarang Al-Imam Al-Laqani radhiyallahu anhu, halnya si musannif itu menyatakan, menjelaskan, menyebutkan akan sifat ma'ani. Sifat ma'ani yaitu sifat yang bangsa makna. Kalau mendengar bukan dengan telinga, tapi dengan sifat sama. Kalau melihat bukan dengan mata, tetapi dengan sifat basar. Itu dikata ma'ani. Manusia melihat dengan mata, biji mata. Dan mata itu pun ada satu kekuatan yang Allah Ta'ala letakkan dalam mata seseorang baru boleh melihat. Kalau ada biji mata, belum tentu dapat melihat. Begitu telinga, dia jadi alat untuk mendengar. Itu dikatakan ma'ani muhdas yang ada pada makhluk, yaitu ma'ani yang baharu. Mendengar sama, namanya mendengar. Allah juga mendengar. Akan tetapi hakikat ma'ani yang ada pada makhluk tak sama dengan ma'ani yang ada pada Allah. Ma'ani yang ada pada makhluk, maka dianya mendengar dengan telinga, melihat dengan mata, hayat dengan ruh. Tetapi Allah mendengar bukan dengan telinga, tetapi dengan sifat sama'nya. Melihat bukan dengan mata, tetapi dengan sifat basarnya. Baik. Jadi ma'ani yang ada pada Allah dikatakan ma'ani yang qadim. Ma'ani yang ada pada makhluk itu dikatakan ma'ani muhdas. Dan ma'ani yang ada pada makhluk itu adalah satu daripada cara mengenal akan sifat ma'ani yang ada pada Allah. Baik. Kalau manusia hidup, dirasakan, diyakini hidupnya jikalau ada ruhnya. Dan ruh yang ada pada makhluk itu tidak bersifat kidam. Dia bersifat baharu dan dia tidak bersifat dengan baqa. Dia menerima binasa. Tetapi
hayat yang ada pada Allah bukan dengan pertolongan ruh. Bersifat qidam hayat Allah dan baqa hayat Allah Ta'ala. Baik. Jadi musannif nak menceritakan perihal sifat ma'ani yang ada pada Allah. Baik. Dan iaitu yakni sifat ma'ani tersebut 7 sifat. Ada 7 sifat. Mana dia? Wa qudratun yang pertama, iradatun yang kedua, wa ghayarat berbezanya. Itu wa ghayarat bukan sifat. Amran wa ilman waridha kama sabat wa ilmuhu. Ini yang ketiga. La yuqalu muktasab fattabi' sabinal haqqi watrahir riyab. Baik. Terjemahan dia, wa qudratun dan sifat kudrah. Yang pertama sifat ma'ani. Iradatun dan sifat iradah. Wa ghayarat dan berbeza. Berbeza apa? Sifat iradat. Berbeza dengan apa? Amron akan amar. Amar itu apa dia? Yaitu amar berarti perintah. Allah perintah. Jadi dia kata iradah itu berbeza dengan perintah, amar. Wa ilman dan ilmu juga berbeza dengan iradah. Wa ridha dan ridha juga berbeza dengan iradah. Kama sabat seperti barang yang telah sabit, yaitu ma tersebut. Kalau kita ngaji nahu, fa'ilnya huwa kembali kepada ma. Wa ilmuhu dan ilmu Allah, yaitu sifat yang ketiga, sifat ilmu. Wa la yuqalu dan tidak dikatakan muktasabun, yaitu diusahakan. Dan ilmu Allah itu tidak dikatakan diusahakan untuk memperoleh. Karena manusia ilmunya diusahakan. Dia belajar ABC, dia masuk sekolah baru dapat ilmu. Adakah Allah itu ilmunya muktasab? La yuqal. Tidak dikatakan demikian. Fattabi' maka ikut olehmu. Apa dia yang diikut? Sabinal haqqi, jalan kebenaran. Watrah, buangkan ar-riyab, keraguan. Baik. Kata musannif, syarah ini kata, yakni artinya yang disebutkan oleh Ibrahim Al-Laqani, wajib bagi Allah. Wajib di sini wajib akli nama dia. Wajib akli artinya yaitu tidak dapat digambarkan sama sekali. Tidak dapat diterima oleh akal sama sekali. Allah itu tidak bersifat dengan sifat kudrah. Dan akal itu mesti mengatakan bahawa Allah itu bersifat kudrah. Maka itu dikatakan wajib. Wajib ini artinya wajib lagi sungguh. Apa makna sungguh? Sungguh itu berarti sampai satu peringkat tidak dapat akal menolak sama sekali. Kalau saya katakan hari ini hujan, ya kemungkinan kita kata ada kemungkinan tak hujan. Tak, malam ini agaknya hujan. Jadi akal kita boleh menerima dua. Berkemungkinan hujan, berkemungkinan tidak hujan. Maka tidak dikatakan sungguh dalam pengajian ilmu tauhid. Kalau sungguh macam mana? Sungguh ni maknanya akal tidak dapat menolak. Dia pasti. Contoh kita katakan Allah itu Tuhan. Ketuhanan bagi Allah itu sungguh. Kerana akal walau macam mana sekalipun tidak dapat menolak ketuhanan Allah Ta'ala. Itu dikatakan sungguh. Jadi, yakni wajib lagi sungguh bagi Allah Azza wa Jalla itu bersifat dengan sifat Qudrah. Qudrah artinya apa? Qudrah artinya berkuasa. Itu terjemahan dia lah, berkuasa. Berkuasa dalam bentuk apa?
iaitu meniadakan makhluk dan mengadakan makhluk. Arti mengadakan ialah daripada tidak ada kemudian diadakan, itu dengan sifat kudratnya Allah Ta'ala. Dan daripada ada Allah mentiadakan, itu juga dengan sifat kudrahnya. Baik, bersifat Allah Ta'ala itu dengan kudrah. Kudrah yang mana? Kudrah yang kamil, yaitu kudrah yang sangat sempurna. Ini sebahagian daripada sifat kamalat. Jadi sifat kamalan Allah itu sebahagiannya adalah sifat kudrah. Maka Allah itu bersifat dengan kudrah yang kamil, yang sempurna. Kerana ada juga kudrah yang tidak sempurna, yaitu kudrah yang ada pada makhluk, yang ada pada kita. Kudrah yang ada pada kita itu ada had, ada batasan dia. Karena satu peringkat manusia hilang kemampuan. Contoh kita kata mengangkat barang 10 kilo daya lagi, 20 kilo daya lagi, 40 kilo mungkin terdaya, 50 dah mula kurang berdaya, 100 kilo dah tak berdaya pula. Itu dikatakan kudrah yang naqis, yaitu kudrah yang kekurangan. Nama sama kudrah tetapi hakikatnya berbeza. Karena kudrah yang kamil itu adalah milik mutlak Allah. Kudrah yang naqis itu adalah milik makhluk. Maka syarih ini dia menyebutkan kamil untuk membezakan kudrah yang naqis yang milik bagi hamba. Jadi hamba Tuhan ni bila dikatakan kudrat yang naqis, itu berarti dia mengiktiraf bahawa dirinya itu bersifat dengan al-ajzu, lemah. Kerana yang memiliki al-ajzu, sifat yang lawan bagi sifat kudrah, itu ada pada makhluk. Maka oleh kerana itu makhluk kena meyakini yang dirinya al-ajzu dan kena meyakinkan Allah itu al-qudrah. Kalau tidak ada keyakinan Allah itu qudrah, artinya akan sabit secara langsung lawannya, yaitu al-ajzu, artinya dia meyakini Allah itu lemah. Kalau tidak mensabitkan Allah itu qudrah. Baik. Dan bagi pihak hamba, yaitu makhluk, dia kena meyakini bahawasanya yang memiliki kudrah yang kamil itu Allah, yang memiliki kudrah yang naqis itu dia. Dan kudrah yang naqis, yang kekurangan tersebut, nama lainnya adalah al-ajzu, iaitu lemah. Baik. Kemudian kudrah yang kamil, yang azaliyah. Azaliyah maknanya yang tidak berpermulaan, tidak ada permulaan wujudnya. Lagi qadim ini berartinya bersifat dengan qidam. Maka ulama tauhid sebahagiannya membezakan makna azali dengan qadim. Sebahagian mengatakan azali itu adalah qadim, qadim itu adalah azali. Sebahagian mengatakan azali itu adalah makna, sebahagian makna azali itu adalah qadim, tetapi bukan makna yang sebaliknya. Maknanya azali ini kena juga kepada makhluk, kena juga kepada zat yang bersifat dengan qidam. Tapi qadim itu dia kata kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kesimpulannya macam mana? Kita katakan bahawasanya azali di sini kalau dipisahkan azaliyah lagi qadim, artinya berkemungkinan pengarang ini berpegang dengan azali itu umum, qadim itu lebih khas. Azali ni contoh dia apa dia? Zat Allah Ta'ala yang dikatakan azali, tidak berpermulaan. Lagi isteri Allah Ta'ala. Allah ada isteri ke tak ada isteri? Tak ada. Sejak bila Allah tak ada isteri? Ada mula dia tak, Allah tak ada isteri? Kalau orang dulu dia dah kahwin, kemudian dia bercerai atau isteri dia mati, jadi maknanya tak beristerinya bila? Ada tempoh.
Iaitu kemungkinan tahun lepas, 10 tahun dulu, 20 tahun dulu, 30 tahun dulu. Maknanya berpermulaan tidak ada isterinya. Allah Ta'ala ni tak ada isteri sejak bila? Tidak ada permulaan, dikatakan azali. Sejak bila? Sejak bila adanya anak Allah Ta'ala? Tak ada. Sejak bila dia tak ada? Sejak azali, bukan sejak qadim. Tetapi Allah itu dikatakan qadim. Allah itu bersifat dengan qidam. Tidak ada permulaan wujud Allah Ta'ala. Tetapi sekutu bagi Allah itu memang tak ada. Bila dia tak ada? Sejak azali. Baik. Jadi kedua-duanya membawa makna apa dia? Iaitu tidak berpermulaan, cuma azali lebih umum daripada qadim atau qidam. Baik. Maka musannif buat dua-dua sekali. Dia kata kudrah yang kamil, yang sempurna, yang azaliyah, maknanya yang tidak berpermulaan, lagi qadim, lagi tidak berpermulaan. Cuma segi makna tadi azali lebih umum daripada qidam. Baik. Yang imkan, ya, yang imkan apa dia? Yang memungkinkan. Yang imkan, yang memungkinkan dengan dia, yakni dengan mana? Dengan sifat kudrah. Menjadikan, yakni mewujudkan. Sekalian mungkin, artinya ini menafikan, ini mensabitkan adam sabik nama dia bagi makhluk. Jadi Allah Ta'ala itu tidak ada adam sabik. Apa makna adam sabik? Adam sabik artinya tidak ada dahulu, tapi sekarang sudah ada. Maka apa jua yang ada sekarang dikatakan dahulunya adam sabik, iaitu tidak ada pada permulaannya. Allah Ta'ala bagaimana? Adakah dia tu ada adam sabik? Tidak ada pada Allah itu adam sabik. Baik. Dan tidak ada pada Allah juga adam lahik nama dia. Adam lahik maknanya tidak ada pada masa yang akan datang, tapi sekarang ada. Maka sifat kudrah itu dia ada sekarang, tetapi tidak dimulai dengan tidak ada, dan tidak akan diakhiri dengan tiada. Itu dikatakan adam sabik dengan adam lahik. Baik. Yang imkan, yang memungkinkan dengan dia dengan sifat kudrah, menjadikan sekalian mungkin, menjadikan sekalian perkara yang menerima ada dan menerima tiada. Itu dikatakan mungkin. Baik. Yang dikatakan mungkin itu adalah masih wallah, yaitu barang yang selain daripada Allah dikatakan mungkin. Dan setiap mungkin itu di bawah ta'alluq sifat kudrah Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu di bawah ruang lingkup kuasa Allah. Apa jua yang dikatakan mungkin, yaitu masih wallah, yang selain daripada Allah Ta'ala, yang menerima wujud, harus wujudnya. Baik. Tetapi masih wallah, sesuatu yang selain daripada Allah, yang tidak menerima wujud, itu tidak dita'alluq, tidak di bawah ruang lingkup sifat kudrah. Apa contoh? Isteri Allah Ta'ala. Isteri Allah itu boleh wujud ke tak boleh wujud? Tak boleh wujud dan tidak ada sama sekali. Kalau tidak ada macam mana? Kalau tidak ada, tidak dikatakan mungkin. Tetapi anak Allah macam mana? Anak Allah pun sama juga. Dia tidak wujud, mustahil wujud. Tetapi kalau kita katakan bukit macam mana? Bukit itu harus wujud, maka dita'alluq oleh sifat kudrah. Maka dikatakan yang imkan dengan dia, yakni dengan sifat kudrah, menjadikan, yakni mewujudkan sekalian mungkin, sekalian masih wallah yang harus wujud. Atau meniadaikan. Meniadaikan artinya mentiadakan. Dia, yakni apa dia? Meniadakan dia mungkin, yakni meniadakan dia, yakni meniadakan mungkin. Artinya ini adam lahik nama dia. Adam lahik maknanya sekarang ada, tapi satu masa besok Allah boleh tiadakan.
Maka Allah mentiadakan itu bagaimana? Dengan sifat kudrahnya. Contohnya macam mana? Si fulan sekarang masih hidup kan? Tapi ada ke tidak satu masa dia akan mati? Dia pasti mati. Maka bila dia mati dipanggil Adam lahir. Nah, dulu dia ada ke tak ada? Dulu tak ada. Tapi pada tahun 70 dia ada. Makna semasa sebelum tahun 70, di mana dia? Adam Sabiq nama dia. Tak ada dulu. Kemudian tak ada selepas itu. Setelah dia ada, maka mengadakan dia itu Allah, mentiadakan juga Allah. Itu dikatakan meniadaikan dia, yakni mungkin atas muwafaqah, iaitu kudrah tadi itu meniadakan dan mengadakan atas muwafaqah, iaitu bertepatan, selaras dengan dua sifat. Apa dia? Iradat dan ilmu. Apa makna iradat dan apa kaitan iradat dengan kudrah? Iradah artinya berkehendak, ilmu artinya mengetahui atau pengetahuan. Baik. Maka kudrah itu mengadakan sesuai, selaras dengan kehendak Allah. Artinya kalau Allah tidak mengkehendaki, pasti dia tak akan menciptakan. Ya? Itu dipanggil iradah. Dan iradah Allah ini pula sebagaimana kehendak Allah, menentukan rupanya, menentukan tingginya, menentukan jantinanya, menentukan masanya, itu semua iradah. Dan sesuai dengan kehendak Allah itu, Allah menjadikan dia bukan dengan sifat iradah, Allah menjadikan dengan sifat kudrah, sifat berkuasanya. Setelah kita katakan terjadinya mungkin, terjadinya makhluk, maka apa yang mengikat antara sifat kudrah dan juga yang dijadikan oleh Allah, diikat dia, dikait dia dengan sifat ma'nawiyah. Makna terbuktinya Allah itu kudrah. Bagaimana? Dengan adanya mungkin ataupun makhluk. Sifat kudrah ada pada Allah. Makhluk satu lagi juzuk yang lain pula diciptakan Tuhan. Maka diciptakan itu nyatalah keadaan Allah itu yang berkuasa, datang maknawiyahnya. Itu dikatakan sifat maknawiyah. Baik. Maka iradah tadi ya, dia menentukan dan diciptakan sesuatu yang ditentukan oleh iradah dengan sifat kudrah. Dan Allah menciptakan tadi, adakah di luar pengetahuan Allah? Segala yang bakal terjadi itu dalam pengetahuan atau luar pengetahuan? Pasti dengan pengetahuan. Jadi kata ulama tadi, atas muwafaqah dua sifat, iradah dan ilmu. Artinya, ilmu segala perkara yang bakal terjadi dalam ilmu Allah. Dan Allah mengkehendaki itu adalah bertepatan selaras dengan ilmunya. Apabila Allah ingin menjadikan sebagaimana kehendaknya dan pengetahuannya, maka dijadikan dengan sifat kudrahnya. Maka sesuatu terjadi tadi dipanggil takdirnya. Ada takdirnya ya, terkait dengan kudrah, iradah dan juga ilmu. Baik. Dan arti iradah itu ya, dan arti iradah artinya, dan arti sifat iradat itu apa dia? Sifat yang qadim, artinya satu sifat yang qadim, yang tidak berpermulaan. Yang azali sama juga, tidak ada permulaannya. Yang imkan, yang memungkinkan. Dengan dia, yakni dengan sifat iradat itu, menentukan sekalian mungkin. Menentukan iaitu mentaksis kalau bahasa Arab. Menentukan sekalian mungkin. Makna ditentukannya macam mana? Ditentukan lelakinya, perempuannya, tempatnya, masanya. Allah tentukan dengan sifat iradah. Itu contoh yang susah kita nak faham. Tengok diri sendirilah. Dah. Tengok diri kita sendiri. Siapa yang menentukan kita lelaki? Iradah Allah, kehendak Allah. Siapa yang menentukan kita lahir pada tahun kita lahir? Itu adalah Allah dengan sifat iradatnya. Itu dia kata menentu. Siapa yang menentukan kita sekarang ini tua? Allah yang menentukan dengan sifat
iradatnya. Nah, siapa yang menentukan kita berada di sini pada waktu ini? Allah yang menentukan dengan sifat iradatnya. Itu dikatakan menentukan. Baik. Yang imkan dengan dia, yakni yang memungkinkan dengan dia dengan sifat iradat itu menentukan sekalian mungkin. Sekalian mungkin artinya masih wallah yang harus wujudnya. Baik. Halnya, yakni iradah itu, halnya berbezaan iradah kepada amar yang bangsa nafsiyah. Baik. Dia kata iradah itu maknanya kehendak Allah. Kehendak Allah dalam menentukan sesuatu, seperti kehendak kita menentukan sesuatu. Apa yang kita tentukan dengan iradat kita? Kita menentukan baju kita hari ni, baju apa kita nak pakai. Dah, kopiah mana kita nak pakai, serban mana kita nak pakai, baju apa lagi, kain mana kita nak pakai. Baik. Itu iradah kita. Itu pun tidak setepat yang kita nak, ya. Kita nak datang katakan pukul 7 sebelum maghrib, tak sampai kita pukul 7. Kenapa dia? Karena terhalang dengan iradah Allah. Karena Allah nak mengkehendaki pada waktu lain. Dan yang terjadi iradah Allah ke iradah manusia? Iradah Allah Ta'ala. Itu dia kata iradah yang kamil itu milik Allah. Karena apa juga kehendak dia pasti terjadi. Masya Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Apa juga kehendak Tuhan itu akan terjadi. Apa juga yang tidak dikehendaki Tuhan itu tidak akan terjadi. Baik. Halnya berbezaan iradah, yaitu iradah kepada amar yang bangsa nafsiyah. Apa makna yang bangsa nafsiyah? Artinya amar itu pemahamannya terpecah kepada dua. Satu amar yang dikatakan lafzi, satu amar nafsi nama dia. Atau nafsiyah ni dia kata amar yang bangsa nafsiyah, ya. Amar lafzi apa dia? Amar yang dipandang pada sudut lafaz. Kalau pada sudut lafaz bagaimana dia? Amrun. Amrun kan? Nah, itu amar ataupun amar. Iradah lafaznya macam mana? Iradah. Berbeza ke tak berbeza? Pastilah berbeza, sebutan tak sama. Oleh kerana tak sama pada sudut sebutan dikatakan berbeza, itu bukan fokus dalam perbahasan ini. Tetapi yang difokuskan adalah yang bangsa nafsi, iaitu makna amar dan makna iradat itu tidak sama. Tak sama sudut mana. Kalau iradat dia menentukan, kalau amar berupa perintah daripada Allah. Maknanya Allah perintah, tetapi Allah belum tentu mengkehendaki yang perintah itu dapat melakukan. Apa contoh? Contoh Allah kata apa kepada Nabi Musa alaihi salam? Dia suruh izhab ila Musa, pergilah kepada Musa, kan? Ajak dia pergi kepada Firaun. Izhab ila Firaun innahu tagha. Pergilah engkau wahai Musa kepada Firaun innahu tagha. Dia ni adalah melampau Firaun tersebut. Dan apa lagi? Suruh dia beriman, tunjukkan mukjizat yang ada pada engkau, iaitu tongkat boleh bertukar menjadi ular dan tanganmu yang bersinar. Jadi macam mana? Orang sufi dia tengok dalam masalah tongkat ini apa sebenar dia. Ya, itu tongkat Nabi Musa. Dia kata ahli sufi menyebutkan tongkat itu lambang kepada akidah. Jadi ular yang kecil-kecil sihir tadi dimakan oleh tongkat Nabi Musa yang menjadi ular. Demikian dia kata akidah yang betul akan menelan akidah yang fasidah, akidah yang rosak. Tidak dapat sama sekali nak makan akidah yang betul. Maka digambarkan oleh Allah Ta'ala, ini kata ahli sufi, dengan tongkat yang ada pada Nabi Musa sehingga dia memakan ular ahli sihir Fir'aun. Ya akhirnya mengaku ahli sihir Fir'aun tentang kebenaran Nabi Musa. Maka Allah perintahkan supaya panggil dakwah Fir'aun supaya beriman. Itu perintah Allah. Tapi iradat Allah macam mana? Allah mengkehendaki Fir'aun kafir. Jadi berbeza atau tidak? Berbeza.
perintah Allah. Allah menyuruh semua orang semayang. Mana perintah dia? Al-Quran mengatakan wa aqimus salah, hendaklah engkau menunaikan akan salat. Allah mengkehendaki ke semua salat? Tidak sama sekali. Kenapa? Ada orang yang tidak beriman, dia tak semayang. Ada orang beriman pun tak semayang juga. Jadi macam mana? Terlaksana atau tidak? Tidak terlaksana. Kenapa tidak terlaksana? Kerana berterkait dengan iradah Allah. Maka ulama membezakan iradah satu suku, tapi amar suku yang lain. Amar perintah Allah Ta'ala, tapi kehendak Allah lain daripada amar tersebut. Ya, Allah kata apa dia? Iaitu suruh orang menunaikan umrah dan haji. Tapi Allah mengkehendaki sebahagian daripada manusia tak mampu melakukan haji. Dengan berbagai sebab. Dengan Allah mendatangkan penyakit pada diri dia. Dengan Allah menjadikan ketidakmampuan pada diri dia. Itu iradah Allah Ta'ala. Amar bagaimana? Allah perintahkan. Baik. Jadi ulama tauhid mengatakan berbezaan iradah kepada amar yang bangsa nafsiyah, iaitu dari sudut amar itu sendiri, di sudut makna dan tuntutan amar berbeza dengan makna dan tuntutan daripada iradah. Karena iradah menentukan sebagaimana kehendak Allah. Amar satu suku yang lain, itu perintah Allah. Tapi kalau Allah tidak mengkehendaki seorang itu ikut perintah Allah, sekalipun Allah perintahkan dia dengan secara umum, dan Allah tidak mengkehendaki beriman, takkan beriman. Abu Lahab, Allah perintah atau juga orang berdakwah Abu Lahab, Abu Jahal, ya Allah perintahkan. Tetapi kehendak Allah bagaimana? Kedua-duanya kufur kepada Allah Ta'ala. Baik. Dan berbezaan pula iradah dengan sifat ilmu. Dia kata berbeza iradah dengan ilmu, walaupun terkait ilmu dan iradah di dalam menentukan takdir. Takdir tidak akan terjadi melainkan sesuatu yang telah sabit di dalam ilmu Allah. Sebab itu ilmu Allah ta'alluqnya tanjizi qadim. Dia akan terjadi sebagaimana kehendak Allah. Dan Allah menentukan sesuatu itu qadarnya, keadaannya, bagaimana masanya, bagaimana ditentukan dengan sifat iradahnya. Sampai masanya Allah menjadikan dia dengan sifat qudrahnya. Maka adakah perbezaan atau kesamaan antara iradat Allah dengan ilmu Allah? Berbeza. Beza dekat mana? Iradat ta'alluqnya kepada perkara yang harus. Ilmu Allah ta'alluqnya kepada yang wajib, mustahil dan juga harus. Baik. Lagi iradah Allah ta'alluqnya ta'alluq, iaitu ta'alluq taksir. Tetapi ilmu Allah ta'alluqnya ta'alluq inkishaf. Baik. Walaupun kedua-duanya dikatakan amrun wujudiyah, amrun yang wujudi lagi subutiyah. Baik. Dipaham tuan-tuan ya? Baik. Dan berbezaan pula iradah dengan sifat ilmu. Dia kata tak sama. Iradah ta'alluqnya berbeza dengan ilmu. Ilmu 3 ta'alluq, iradat 1 ta'alluq. Baik. Dan ada lagi pecahan-pecahan ta'alluq ya. Tak sama. Dan berbezaan pula iradah dengan ridha. Iradat kehendak Allah dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Baik, Allah mengkehendaki Firaun itu kufur ke beriman? Kufur. Allah ridha dengan kekufuran yang Allah kehendaki kepada Firaun. Allah tak ridha. Wala yarda li ibadihil kufr. Al-Quran mengatakan demikian. Allah tidak redha kepada kekufuran hamba dia. Tetapi Allah menentukan yang dia adalah seorang yang kafir. Tapi Allah tidak redha kepada kekufuran tersebut. Maka oleh kerana itu ulama tauhid membezakan iradah satu suku, redha satu suku, amar satu suku, ilmu suku yang lain. Baik, tidak sama. Baik. Kemudian dan dalilnya barang yang tetap, iaitu dalam kata Ahlus Sunnati wal Jamaah radhiyallahu taala anhum. Baik. Mana dalil dia? Itu telah pun disebutkan di dalam perbahasan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu ada dalilnya daripada
Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian wajib pula bagi Allah Azza wa Jalla itu, nanti kita bahas balik ni, akan ulang balik sifat ni, nanti baru dia bahaskan tentang dalil. Baik. Wajib pula bagi Allah Azza wa Jalla, wajib tu wajib apa dia? Wajib akli. Wajib pula bagi Allah Azza wa Jalla itu bersifat dengan sifat ilmu yang kamil. Makna ilmu yang kamil, ilmu yang tidak menerima naqis ataupun naqas, maknanya kekurangan. Wajib pada akal artinya wajib kita mengatakan Allah Ta'ala itu bersifat dengan pengetahuan yang maha sempurna. Itu kamil. Lagi qadim, ilmu Allah itu tidak berpermulaan. Ilmu kita ada permulaan. Dulu kita tak tahu, tapi dah mengaji kita pun tahu dah. Baik. Itu orang tanya kan. Saya pernah cerita, tak tahulah kat sini ke mana. Diamnya dia ni Allah jadikan ke Allah tak jadikan? Kalau bergerak Allah jadikan, dia kata. Manusia bergerak Allah jadikan. Dia diam Allah jadikan juga, kan? Sekarang ni yang tak bergerak langsung ni Allah jadikan ke tak jadikan? Kalau begitu saat pertama Allah jadikan, saat yang kedua, ketiga, keempat, adakah Allah menjadikan, menentukan? Ya, Allah menentukan dia pada setiap saat. Buktinya macam mana? Tuan-tuan biarkan kat sini, kan? Ni mikrofon ni kan. Lagi 10 tahun tuan-tuan datang balik. Apa jadi mikrofon ni? Iaitu dia dah berubah warna, color dia dah berubah. Jadi warna apa? Pudar. Kenapa nampak pudar? Kenapa pula hari ni tak nampak pudar? Kerana dia berlaku setiap saat perubahan dan manusia tak perasan. Tapi datang 10 tahun akan datang, nampaklah perubahan dia. Artinya setiap saat itu tertakluk lagi dengan iradah Allah dalam mengadakan dan mentiadakan dia dalam jumlah yang terlalu kecil. Itu dia kata ta'aluk juga dengan kudrat iradah Allah Ta'ala. Kalau tak berubah dia sekalipun, dia tetap tertakluk dengan kudrat iradah Allah Ta'ala. Seperti juga Allah menjadikan langit, menjadikan bumi. Tapi antara langit dan bumi ini Allah jadikan ke tak jadikan? Ini seperti cincin jugalah. Cincin bulat ni, ya kita buat cincin ni. Bulat tengah ni kita buat ke kita tak buat? Pening pula kita nak menjawab. Betul lah tu. Dia kata manusia buat gelung. Tapi yang di tengah-tengah ni kita buat ke kita tak buat? Kita tak buat, kan? Jadi sekarang ni Allah menjadikan langit, Allah menjadikan bumi. Antara langit dan bumi itu Allah jadikan ke tak jadikan? Allah jadikan juga. Baik. Manusia je, dia buat cincin, dia cuma buat gelung. Tengah-tengah bukan dia yang buat. Baik. Walaupun hakikatnya semua Allah Ta'ala buat berlaku, ya. Allah gerakkan tangan dan kaki dia, idea dia, sehingga dia boleh menggelungkan satu besi yang dipanggil cincin. Baik. Kemudian ilmu yang kamil, lagi qadim, lagi azali. Yang qadim dengan zat Allah. Maknanya apa dia? Azali yang qadim dengan zat Allah. Baik. Maknanya dengan artinya ada pada zat Allah Ta'ala itu sifat ilmu. Yang mengetahui, yakni Allah Ta'ala, atas dua kali. Satu je. Yang mengetahui atas sekalian maklumnya. Maklum apa dia? Iaitu segala yang dimaklumkan, artinya segala yang dita'alluqkan dengan sifat ilmu. Maka segala yang dita'alluq oleh sifat ilmu itulah maklum. Dia akan panggil maklum dalam sifat ilmu Allah Ta'ala. Baik. Yang dimaklum tu apa dia? Iaitu perkara yang wajib yang terkait dengan zat dan sifat Allah. Siapa je yang mengetahui hakikat zat Allah? Iaitu Allah Ta'ala. Siapa yang mengetahui hakikat wujud Allah? Allah Ta'ala. Siapa mengetahui hakikat kalam Allah? Allah Ta'ala juga. Itu wajib atau tidak? Wajib. Maka itu dalam pengetahuan Allah. Jadi panggil ta'alluq bagi sifat ilmu terta'alluq kepada yang wajib. Siapa yang mengetahui kita sendiri, diri kita ni, berapa banyak darah yang dalam badan kita ni, dalam jari kita ni, berapa luas jari kita ni, berapa helai bulu rambut pada tangan kita ni, bagaimana nasib kita akan datang? Adakah tangan ini masih ada, jari ini masih ada, atau kudung tak? Yang mengetahui itu siapa dia?
Allah Ta'ala. Jadi segala perkara harus juga dimaklumi oleh Allah. Itu dipanggil ta'alluq, dita'alluq oleh Allah Ta'ala dengan sifat ilmunya. Dan Allah Ta'ala mengetahui bahawasanya segala yang mustahil itu tidak ada pada dirinya. Yang ada mustahil itu pada makhluknya. Baik. Itu dia kata ta'alluq tadi itu. Baik, maklum tadi. Ketika ta'alluq sifat ilmu tersebut, apa tu dia ta'alluq, maka dipanggil dimaklumkan oleh, dimaklumi di dalam sifat ilmu Allah. Ini menjadi bahan pertikaian orang ya, dengan ahli sufi. Ahli sufi kata semua manusia dalam ilmu Allah Ta'ala berlaku. Baik, maka dalam ilmu Allah Ta'ala itu, adakah dia qadim ke tak qadim? Makhluk yang di dalam ilmu Allah, qadim ke tak qadim? Dia kata. Jadi macam mana? Serupa juga dia kata seperti air yang belum kita minum. Tak ada air ni, tetapi dalam bayangan kita dah ada air tersebut, sehinggalah orang bawa kepada kita, dan air itu sama dengan air yang kita bayangkan. Ketika air tak ada, air itu di mana? Dalam akal kita. Setelah dibawa oleh orang, baru kita nampak air itu di sini. Sebagaimana yang ada dalam idea kita ni, kita keluarkan dia. Air sirap tak ada, ambil sirap. Dah kita bayangkan sirap warna merah, tahu gula, tahu ais sikit. Maka letakkan di situ, maka segala maklumat tadi dilaksanakan sebagaimana kehendak dia, maka barulah dikatakan ni dah keluar daripada dalam fikiran kita. Selama dalam fikiran kita, sesuatu tersebut yang merah sirap tadi sebahagian daripada kita, maka berlakulah pertikaian orang. Ada mengatakan qadim segala dalam ilmu Allah Ta'ala. Memanglah dalam ilmu Allah Ta'ala selama mana tak dikeluarkan lagi, dia adalah berbentuk qadim. Ini perbahasan lah, ya. Baik, tak kita panjangkan, sampai itu sahaja. Kemudian, dan tiada harus di dalam syarak, tiada harus haram, bahawasanya dinamai ilmu Allah Azza wa Jalla itu dengan kasab. Kasab tu apa dia? Dengan usaha ikhtiar. Maknanya Allah dulu tak tahu, tapi setelah Allah Ta'ala study, baru dia tahu. Itu kasab nama dia. Yang bangsa ikhtiar, yang bangsa makna yang jenis ikhtiar diusahakan, ya. Kerana demikian itu baharunya, dia kata baharunya ilmu Allah Ta'ala. Kalau dikatakan berusaha ikhtiar bahawa Allah Ta'ala tahu, itu sama dengan kita mengatakan Allah itu bersifat dengan makhluk juga. Karena ilmu yang berbentuk ikhtiar kasab itu ilmu yang ada pada makhluk. Baik. Dan iaitu, mana iaitu? Iaitu ilmu Allah tadi dengan jalan usaha ikhtiar, itu apa dia? Muhal. Muhal makna apa? Mustahil, sama makna, ya. 4 minit ya. Muhal sama makna dengan mustahil. Itu mustahil, tak terima akal, ya. Allah itu ilmunya diperoleh dengan cara usaha ikhtiar. Baik. Dan erti ilmu yang bangsa kasab, ilmu yang jenis usaha, diusahakan, itu maka iaitu barang yang hasil, iaitu ilmu yang terhasil ia, yakni kalau kita mengaji kitab lama, ia tu kembali ke mana? Ke barang tu. Maka iaitu, yakni ilmu yang bangsa kasab, barang yang artinya ilmu yang hasil ia, yakni ilmu itu dengan nazar, artinya dengan jalan nazar, dengan cara nazar. Nazar itu makna apa dia? Pemerhatian, ya? Pemerhatian nazar. Dan istidlal, istidlal itu apa dia? Apa makna? Istidlal artinya menuntut dalil, ya, mendapatkan dalil. Apakah dalilnya Allah itu wujud? Itu kita tengok kepada alam. Alam ini dalilnya. Bagaimana cara mendapatkan? Dengan jalan nazar. Bagaimana? Alam ini berubah-ubah. Sesuatu berubah-ubah itu pasti ada yang mengubahnya.
maka alam ini ada yang mengubahnya. Siapa? Allah Ta'ala. Baik, maka natijahnya Allah lah yang menciptakan alam ini. Baik, maka nazarul istidlal itu ilmu yang baharu. Baik, itu dikatakan kasab. Dan ilmu yang baharu ini adalah ilmu para makhluk. Dan insya Allah, makna jika diizinkan oleh Allah, lagi akan datang, maknanya akan datang lagi bicara perbahasan sifat kudurah dan iradah dan ilmu. Dia kata nanti akan datang kita bincang lagi nih. Baik. Maka engkau ikutlah jalan orang ahli sunnah wal jamaah, ya. Ikutlah jalan ahli sunnah wal jamaah. Ada orang kata apa dia? Aswaja, kan? Dia kata bukan aswaja, asam Jawa. Itu baru ni kan? Dia kata aswaja tu asam Jawa. Eloklah tu. Dah. Baik. Tapi ada orang bukan aswaja, tapi ngaku aswaja, kan? Biasalah. Orang memang macam tu. Jenama ni memang orang berebut. Sama jenama yang bagus, kan? Jenama yang bagus ditiru, hantar ke mana-mana, buat baju Adidas walaupun nama Adibas pun tak apa. Janji ada bunyi, kalau silap pandang je nampak macam Adidas, padahal Adibas dah. Macam itulah dikatakan ahli sunnah yang gandungan, dah. Ahli sunnah yang tidak asli. Ahli sunnah yang tidak asli, yang baru pakai nama ahli sunnah, merebut nama yang telah dipakai sekian lama oleh ahli sunnah yang sebenar. Panjang sangat ahli sunnah wal jamaah, maka pendekkan jadi aswaja. Tiba-tiba ditukar je nama aswaja jadi asam Jawa. Sukati kau lah, kan? Tukarlah apa pun. Jadi musang berbulu ayam. Dah. Musang pakai bulu ayam, masuklah reban, awak nak kata ke tu ayam. Dah. Kalau ayam mungkinlah kena tipu, tapi orang tak kena tipu, kan? Ya, baik. Dia katalah asam Jawa sekalipun, orang tahu siapa aswaja, siapa yang aswaja gandungan, dah, aswaja menipu. Baik. Dan tinggalkan olehmu daripada i'tiqad orang yang sesat lagi yang menafikan bersifat Allah Azza wa Jalla dengan sifat yang tersebut itu. Apa dia? Qudrah, iradah dan ilmu. Hayatuhu kadzal kalamu sam'u thummal basar bizi atana sam'u. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah.